Tarikh ialah 17 September tahun 2021, tempat di Kuala Kangsar, Perak. Saya PM Gaharu. Pada malam ini, saya akan kongsikan sikit dengan saudara-saudara tentang Gaharu Ladang yang dihasilkan daripada penggunaan inokulum kami, Proven One, selepas 2 tahun setengah. Sambil itu, saya menikmati sikit asap gaharu yang saya bakar. Memang kelazimannya saya bakar pada tiap-tiap malam. Seperti saya pernah saya kata sebelum ini, gaharu bukan bermakna dalam bentuk chip saja. Malah kalau kita mempunyai sedikit kreativiti dan kerajinan, kita boleh meraut gaharu supaya dalam bentuk arca seperti ini. Arca gaharu mempunyai nilai estetik dan dia mempunyai pasaran dia sendiri. Selalunya bila saya meraut gaharu, saya akan pada mulanya saya akan meraut gaharu dalam bentuk arca seperti ini. Kemudian kalau selepas sekian masa arca ini tidak bergerak atau tidak dijual, baru saya akan pecahkan sehingga dia menjadi chip gaharu seperti ini. Arca gaharu mempunyai nilai estetik dan dia juga ada ramai peminat di negara kita ini. Okey. Untuk mendapatkan gaharu seperti ini tidaklah susah mana sangat. Yang pentingnya kita ada panduan, iaitu formula. Ada sesuatu formula yang saya gunakan di dalam penghasilan gaharu. Yang formula ini telah dicipta dan dibuat kaji selidik oleh Tuan Haji Ismail Kasan daripada Red Claw. Yang mana sebahagian daripada formula ni ialah tentang formasi gaharu, resin formation. Dia bergantung kepada beberapa fakta. Yang pertama ialah formula ataupun inoculum. Sebaik mana inoculum pun, kalau tidak digunakan dengan teknik dan metod yang betul, kita tidak akan dapat menghasilkan gaharu yang baik. Jadi yang pertama sekali ialah formula. Ada banyak formula atau inoculum di Malaysia ni yang baik-baik. Antaranya Black Gold, Bio Booster, IGB, Rahe, RAL171, Proven One dan CR1 dan banyak lagi. Tetapi kesemuanya ini menggunakan teknik masing-masing ataupun metod masing-masing. Saya ulangi, yang pertama untuk mendapatkan penghasilan resin yang baik ialah formula ataupun inoculum. Yang kedua ialah media dan method. Apa alat kita gunakan untuk memasukkan inoculum ke dalam pokok. Ada yang menggunakan camjet, 3 injector, ada yang menggunakan botol, hose, drip, ada yang menggunakan bamboo stick dan macam-macam method. Tapi yang sekarang ini yang terbukti baik ialah apa-apa saja yang boleh deliver cecair ke dalam pokok dan bukan serapan kepada buluh. Seterusnya ialah teknik atau method. Methodnya mungkin infusion ataupun direct induce ataupun lain-lain method. Kemudian time, iaitu waktu kita inject pokok. Inject pokok ini ada waktu-waktu yang tertentu. Yang terbaik sekali ialah waktu pagi apabila fotosintesis sedang berlaku. Di situ pokok yang paling aktif. Bawa ke tengah hari dan sampai ke petang, pokok menjadi kurang aktif. Kemudian satu lagi ialah berapa lama kita biarkan inoculum itu untuk di dalam pokok
membenarkan tindak balas pokok dalam dan juga formasi gaharu, resin gaharu di dalamnya. Daripada kajian yang saya buat, paling ideal ialah 2 tahun setengah ke 3 tahun yang boleh kita dapat gaharu grade A, AA dan AAA. Selain daripada yang saya sebutkan tadi, formula, method, media, time, ada lagi 14 variable. Variable separuhnya yang di dalam kawalan kita dan separuh lagi di luar kawalan kita. Tapi saya tidak akan terangkan atau elaborate di sini. Dan akhir sekali ialah X factor, iaitu kun fayakun. Kalau dia kata jadi, maka jadilah. Okey, kalau anda hendak tahu lebih banyak lagi tentang gaharu, apa yang boleh didapati daripada keusahawanan gaharu ladang ini, sila like video ini, share dan subscribe. Terima kasih kerana menonton. Saya PM Gaharu daripada Taman Seroja, Kuala Kangsar. Selamat malam.